Adam. Adam. Turun, Adam. Toki baru. Pada hari ini kita cuba nak tawan 3 jeram. Jeram sikio, lawing 1 dan lawing 2 bersama dengan 12 orang termasuk kru dan juga guide. So kita cuba lagi. InsyaAllah.
sekitar. Tempat ni orang belum pernah datang lagi. So kita grup yang pertama datang sini. Baik, tengok. Memang baik. Padu. Air terjun Lawing 1 dan Lawing 2. Assalamualaikum, kita dah sampai ke Lawing 2 pula. Ya. Hai.